saya Puan Nohaiti binti Mak Zin. Okay, mengajar sejarah tingkatan 2 dan 4 dan juga 5. Okay, bagi topik PDP pada hari ini, saya memilih topik 6.4 iaitu perkembangan perusahaan perlombongan. Jadi saya mulakan PDP saya pada hari ini dengan melabel pelajar mengetahui secara tepat di mana bahan galian tersebut ada. Kelas, awak dah tahu rupa bahan galian, awak dah tahu nama, betul? Betul. Okey, sekarang ni awak tahu tak di mana dia berada? Tahu. Jadi, cikgu akan bagi pada awak sampul untuk awak labelkan kawasan-kawasan bahan galian tersebut di dalam peta di hadapan kelas. Jadi, saya nak awak rujuk daripada buku teks, muka surat 134. Okey, ada setengah kawasan yang cikgu bagi ni tak ada dalam peta tersebut tau. Jadi, untuk pastikan kawasan tersebut, saya nak awak Google. Boleh? Jadi, kumpulan satu, kumpulan bijih timah. Okey, kumpulan dua, kumpulan emas. Kumpulan tiga, kumpulan bijih besi. Kumpulan empat, kumpulan bauksit. Dan kumpulan lima, kumpulan arang batu. Okay, jadi awak boleh buka sampul dan tengok apa nama kawasan tersebut dan kenal pasti betul-betul. Dalam tu ada gambar dan juga label kawasan. Mas, boleh tampil ke hadapan? Nama kawasan? Ya. Okey, good. So ini kawasan bauksit di bawah ini saja. Okey, terima kasih. Jadi awak boleh nampak kawasan-kawasan taburan bahan galian yang terdapat di tanah Melayu. Banyak kan? Selepas aktiviti tersebut, saya beri peluang kepada pelajar untuk membuat pembentangan. Sebenarnya untuk sesi pembentangan ini memang dah diberi tugasan awal-awal pada pelajar secara kumpulan dua orang saja. Mereka akan buat dan mereka akan email kepada saya bahan tersebut terlebih dahulu. Pada hari PDP sebenar, mereka akan bentangkan. Jadi sekarang ni sampai kumpulan Fidaus dengan Perkasa okay, untuk bentangkan topik 64. Tapi fokus kepada cara perlombongan yang diusahakan oleh orang Melayu, Cina dan Eropah. Okey, dipersilakan. Selamat sejahtera kawan-kawan. Hari ini saya akan membentangkan bab 6. Topik yang kita akan pelajari ini lebih fokus kepada kaedah perlombongan orang Cina, orang Melayu dan orang Eropah. Perkembangan perlombongan biji timah. Apakah kaedah perlombongan orang Melayu? Kaedah perlombongan orang Melayu ada dua cara, iaitu secara melampan dan juga secara mendulang. Okay, info. Pada akhir kurun ke-19, tanah Melayu menjadi pengeluar biji timah terbesar di dunia. Okey, ini gambar dua orang perempuan sedang mendulang. Okey, perlombongan orang Cina. Pada tahun bilakah orang Cina dibawa masuk bekerja di lombong biji timah? Okey, pada awal tahun 1820-an. Di manakah mereka melombong biji timah? Mereka melombong di lombong tetapi terletak di Lukut, Negeri Sembilan Ujung, Perak, Lalut dan Kelang, Selangor, Ampang dan Kuala Lumpur, Lembah Kinta, Perak. Kaedah perlombongan orang Cina. Mereka menggunakan palung, pam klike dan sistem lombong dedah. Perlombongan orang Eropah. Kaedah perlombongan orang Eropah ialah dengan menggunakan kapal korek. Pada tahun 1930-an, orang Eropah telah menguasai perusahaan biji timah.
Ni pula gambar kapal korek. Dia maksud info tadi tu kapal korek lebih moden. So jadi maknanya kapal korek akan mendapat biji timah yang lebih banyak daripada orang Cina. Faktor perlombongan berkembang. Faktor perkembangan perusahaan biji timah, keperluan revolusi perindustrian mengentin makanan. Tenaga buruh dari luar seperti orang Cina dan orang India datang ke tanah Melayu. Modal besar daripada syarikat besar. Penggunaan kapal korek yang lebih moden. Akhir sekali, sistem perhubungan landasan kereta api dan jalan raya dibina untuk memudahkan biji timah diekspor. Landasan kereta api yang pertama dibina ialah daripada Taipei hingga ke Port Bell. Dibina di Taipei kerana di Taipei tak ada biji timah. Terima kasih. Beri tepukan mendarakan kawan awak. Seterusnya, saya akan membuat aktiviti penilaian. Jadi untuk hari ini, saya buat edaran kertas untuk lembaran kerja. Kita dapat 3 soalan latihan di situ. Pembincangan jawapan akan dilaksanakan dalam PDP berikutnya. Kelas, nampak di tangan cikgu? Nampak. Okey, ini aktiviti latihan yang perlu awak buat. Cikgu nak uji awak boleh ke tidak pengetahuan yang awak perolehi tadi itu betul-betul awak capai. Jadi saya akan edarkan pada setiap kumpulan. Okey, kumpulan sana. So bila dapat, tulis nama macam biasa pada kertas, tarikh hari ini. Di situ ada 3 soalan. Boleh buat tu semua? Boleh. Okey, kelas. Pelajaran hari ini banyak yang awak perolehi, betul tak? Betul. Boleh siapa buat rumusan? Okey. Okey, ramai. Bagus. Nindi, cikgu nak dengar daripada Nindi. Orang Eropah mampu menguasai sektor perlombongan di tanah Melayu kerana mereka menggunakan kapal korek. Jadi, untuk mencapai kemajuan dalam sesuatu bidang, kita perlu menguasai ilmu pengetahuan dan teknologi. Betul tak pendapat Nindi? Kita nak menguasai satu bidang, kita kena kuasai ilmu, pengetahuan dan juga teknologi. Terima kasih Nindi. Ada yang lain nak buat rumusan? Okey, Tristan. Orang Eropah memerlukan biji timah kerana mereka mahu memenuhi keperluan revolusi perindustrian bagi industri mengganti makanan bumi kita yang kaya dengan biji timah menjadi rebutan untuk dijajah. Betul tak? Betul. Bumi kita menjadi rebutan untuk dijajah. Jadi, apa usaha anda untuk elak bumi kita daripada dijajah? Imam? Kita boleh belajar bersungguh-sungguh dan menguasai pelbagai kemahiran dan teknologi. Kita belajar bersungguh-sungguh, kuasai teknologi. Awak tahu kan PT3? PT3 kalau sejarah dia banyak mengarang, betul? Jadi cikgu nak dedahkan awak dengan mengarang. Jadi ini karangan mudah aja. Ha, boleh baca ni. Jika anda kaya, jelaskan usaha anda bagi membantu memajukan negara kita. Jadi awak buat dalam bentuk karangan 3 perenggan 10 markah. Ada nak tanya apa-apa? Tak ada. Jelas tentang yang ni? Okey, yang ini buat dalam buku latihan. Okey, dah hantar sekali dengan lembaran cikgu bagi ini pada lesson berikutnya. Rumusan PDP dilaksanakan. Ini penting sebab kita nak melihat sejauh mana pelajar mengetahui apa yang mereka dapat pada hari ini. Jadi itu penting kenapa rumusan. Walaupun dalam masa yang amat terhad, saya pasti akan bertanya murid apa yang mereka pelajari pada hari ini. PDP saya hari ini berjalan dengan lancar dan objektif pembelajaran yang dihasratkan tercapai.